Tengok dia main. Kau pusing lagi bunyi krak. Bunyi kerenci datang dari mana tak tahu. Sekarang literally tengah bunyi-bunyi kerenci je. Tengok dalam mulut dah. Okay, itu sia. Kerenci. Come. Let's go. Hey, amigos. These dudes are on the map. Eyes on the map. Hey, heal, careful, careful, heal. Another hooligan's down. The kill. GG. Obtain it? Oh, that.